Saya melihat SU yang mutakhir yang berlaku apabila kumpulan Zionis memuncak melakukan pencerobohan terhadap Masjid Aqsa, puak-puak pelampau Yahudi yang dikerah balik daripada seluruh dunia berhimpun, dipersenjatakan melampau di Masjid Aqsa dan nak melakukan upacara korban. Saya baca lah korban lembu merah. Abu dibawa situ nak lakukan upacara merasmikan pembinaan Haikal Sulaiman, iaitu kuil besar Yahudi di tempat Masjid Aqsa. Ini memarahkan orang Palestin dan berlaku ketegangan dan sangat agresif terhadap Palestin, maka mencetuskan apa yang berlaku di Gaza. Tak boleh dihalang lagi. Ini menguji negara-negara Islam. Saya melihat di sana ada negara Islam yang lantanglah bersuara sikit daripada negara lain, iaitulah Iran, Turki, Qatar, walaupun dalam keadaan berdiplomasi, Algeria. Masih ada negara-negara ini. Yang lain tu kendor, termasuk Malaysia agak kendor kenyataannya. Namun kita melihat protes rakyat sangat hebat, bukan sahaja rakyat daripada negara-negara umat Islam, termasuklah daripada negara bukan Islam. Di Amerika sendiri yang paling kuat menyokong Israel 100%. Di England sehingga demonstrasi makin hari makin ramai. Dan dimaklumkan ada yang letak jawatan kerana protes terhadap sikap rakyat mereka yang tidak berperi kemanusiaan. Ini satu situasi politik yang sangat menarik, di mana isu Palestin mendapat simpati bukan sahaja umat Islam, termasuk mereka yang berperi kemanusiaan. Yang paling menarik, ada negara Amerika Latin putus hubungan diplomatik dengan Israel. Negara Amerika Latin bukan negara Islam, tapi ada negara Islam yang masih ada hubungan diplomatik, masih agak-agak malu nak putus diplomatik. Ini berlaku, malanglah. Tapi tak apalah. Yang pentingnya kita manfaatkan gelombang masyarakat antarabangsa. Ini kita manfaatkan dan insya-Allah kita hidupkan lagi gabungan negara Islam ni untuk menghadapi isu yang mencabar ini.